Bisikan yang pertama. Ih, sedapnya Acak. Acak nyanyi ke apa? Selamat datang ke channel EE Media Malaya. Jangan lupa subscribe, like, komen dan share. Ah, kejap. Ah. Apa yang ah tiba-tiba? Ah, Sisi. Mana? Bawa balik umrah juga ke? Bawa balik umrah ke? Halal. Halal. Apa yang halal? Haram. Eh, haram pula dah. Tadi halal ni haram pula. Mana satu? What is your name? Hmm? What is your name? Khalifa. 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 Ha? Mia Khalifa. Eh? Apa pelik nama dia? Huh? Oh, orang Arab kan ni? Hmm. Aduh, hai. Ni bukan perempuan. Hmm? Aku pun pening lah. Perempuan, perempuan. Perempuan? Hmm. Ya, Habibie. Betul ke? Alamak. Apa buci perempuan? Macam muka macam orang Malaysia je. Mix. Ha. Ai nampak 3 inci. Sama botak 3 inci. Ada dua kat bawah. Oh my god, sama. Apa yang tergerinci kat bawah? Tak, saya nampak tadi. Cuba sekali lagi. Tak payah, tak payah, tak payah. Pakai cap je kalau macam tu. Acap, saya nak tanya. Perempuan Arab dengan Malaysia mana best? Kau ni aku masih confused. Perempuan ke lelaki? Macam mana aku nak bandingkan? Perempuan lah. Acap, perempuan kalau lari gegar kan? Cuba you lari. Gegar aku tak? Aku ni bawa balik pada umrah. Tak, tak. Cuba you lari. Tak gegar pun? Tak apa, you jangan lari. Okey. Betul perempuan? Haa. Nama ada, itu? Ada ke? Ada ke? Kenapa you cakap I macam tu? Bukanlah sebab tengok lengan sama besar. Tak, mana dia cuba tengok ni. So macam mana? Macam tu lah. Eh, saya ada bawa balik oleh-oleh daripada sana. Apa dia? Nak bagi kat Maya jubah. Bukan abaya. Abaya mahal, jubah murah sikit. Kenapa? Kenapa jubah? You tahu pun, you tahu kan, I dengan Borhan dah tak ada apa-apa. I dah cerai dengan Borhan. Asal you nak bagi jubah pula? You saja nak kaitkan Borhan dengan hidup I lagi. I dah tak nak ingat dia dah. Bukan, saya beli itu untuk awak lah. Asal untuk I pula? Kan saya dah cakap, abaya mahal, jubah murah. Macam awak ni yang saya mampu yang tu je. Kenapa beli jubah? La ilaha illallah. Abaya mahal, jubah murah. Sebab tu beli jubah. Duit duit ada ngang-ngang untuk jubah. Jubah bukan untuk lelaki ke? Pakai je lah kat rumah. Bukan orang tahu pun. Mana boleh, Acap? Kenapa pula tak boleh? Tak boleh. Abaya 300. Okeylah tu. Jubah 50 boleh minta diskaun 40. Acap. Satu paus dah cukup kan? Satu paus dah cukup, satu paus dah cukup. Ingat senang ke nak dapat paus tu? Senang. Cuba try minta dapat ke? Cakap senang, cakap pandai lah. So macam mana? Aduh. Apa perubahan Acap?
Adalah, mana boleh cerita kan? Perubahan biar orang yang menegurnya. Tak adalah, ambil yang yang baik-baik je. Lah cerita, daripada tak cukup, dah hampir cukup. Ha, macam tu lah. Okeylah, tak apalah. Alhamdulillah, semua dipermudahkan. Eh? Saya doakan juga Cik Maya pergi satu hari nanti. Amin. Amin. Borhan macam mana? Apa cerita sekarang ni Borhan? Borhan nak nak comeback tapi tak nak. Bukan comeback, nak get back. Comeback tu Mobile Legend, comeback is real. Comeback pula ada. Get nak back. Nak get back. Masa ah, get ada back. Pula nak comeback. Get back bukan get. Pak. Pak saya nak tidur. Nak tidur ke memang tak tahu apa ayat yang betul? Pak, bukan saya nak tidur. Oh, Borhan nak get back bukan comeback eh. Lepas tu apa penyelesaiannya? Tak nak lah. Kenapa? Dah tak nak dah, nak cari yang baru. Ai, baru lepas berpisah dah nak cari yang baru. Senangnya. Perempuan memang macam ni eh, senang berubah hati. Okay, I nak cari lelaki botak, tinggi dalam 171. Ha? 171. Ada anak satu. Yang penting dia ada anak satu. Lega aku 175. Lega. Lega bukan aku siut. Aku 175. Ah, 171. Oh, nanti kalau nantilah saya cari-carikan kalau ada ciri-ciri tu. Anak satu 171. Yang penting apa? Yang penting dia duduk duduk perak. Gerik. Ah, gerik macam tu. Ah, kebetulan. Minggu ni lah duduk kat Greek. Bulan depan dah nak pindah dah. Eh, asal, asal pula Acap ni macam... Bukannya Acap. Eh, memanglah bukan saya. Tapi bila ciri-ciri tu hampir dengan saya, saya rasa dah tak selesa duduk Greek ni. Oh, okey. Sebab? Sebab apa? Saya kalau boleh nak jauh pada ciri-ciri tu. Oh, okey. Baguslah. Takut saya tercalon dalam ciri-ciri yang Cik Maya nak tu. Risau pula saya. Kenapa? I tak cukup sempurna ke sebagai seorang perempuan? Tengok diri lah bawah lengan ni sama lengan saya tau. Bukan main lemak lodeh. Mana ada jap? Mana ada? Mana ada nampak tu? Wah, ai! Sekali lagi? Baca. Wah, ai ni kalau cekik aku pun lekat kat leher ni. Ui, ni. Tak. Ni? Wah, ada body siut. No, sebab... I kan jean. Bahaya lah Cik Maya ni. Cik Maya pandai nyanyi tak Cik Maya? Cuba Cik Maya nyanyikan saya sebuah lagu Cik Maya. Nak lagu apa? Lagu-lagu sweet-sweet lah. Yang kita bikin romantis. Alah, saya tak apa lagu tu. Ikut Cik Maya lah. Nak lagu apa-apa yang Cik Maya tahu. Terpulang lah Cik Maya. Nyanyi Cik Maya happy. Eh Cik Maya nak tanya. Cik Maya tak vote saya ke untuk anugerah TikTok Award tu? Dah, I had a vote. Berapa? Baru sekali. Tapi berapa, you je I buat. Berapa total? Macam 8 rasanya. 8? Eh tak, 4 ke apa. Tapi I ada buat you, jujur. Sumpah. Paling sikit 25 tau. Oh iya ke? I baru buat sekali. Ah, lagi vote lagi. Okay boleh, nanti I buat. Eh korang ajak, buat. Ajak geng-geng semua vote tau. Eh korang buat acap. Eh Cik Maya, saya dah 9 tahun Cik Maya, saya live. Bagilah saya dapat rasa naik ke pentas pegang benda yang saya pernah tahu perjalanan saya tu Cik Maya. Boleh, yang penting niat tu. Betul. Ah, tamulah nyanyi balik guys. Jangan lupa, okey saya ajar kejap dia orang undi Cik Maya. Sebelum Cik Maya nyanyi, sebelum dia orang hilang mood, saya tunjuk cara dulu kejap eh. Yang lagi bila Cik Maya nyanyi, dia orang dah tak ada mood. Okey guys, kalau korang nak vote saya setiap hari tau. Pukul 12 dia akan reset lah. Sekarang ni korang boleh vote baru. Korang boleh pergi kat bio Acap eh. Eh. Okay. Okay, kita ramai-ramai follow guys. Eh. Dekat sini ada link, nampak ada link. Tekan dekat link ni. Dia akan bawa korang dekat TikTok Award. Ah, kalau menang rezeki lah, tak menang tak apalah. Kita cuba. 12 hari lagi tau. 12 hari ni je saya minta korang bantu saya. Lepas tu cari kat bawah. Ayam tu, Acap ayam tekan yang tu. Ah, bukan, ni nampak ni. Ah, betul lah, tekan yang tu. Ah, dia akan bagi 25. Tapi kalau nak lebih, tekan clear ni boleh buat lebih tau. Ah, klik daily check-in, copy 3 kali, buat ni, follow ni. Korang boleh dapat 80. Ini buatlah video ni dapat 15. Saya tak buat lagi.
dapat lagi 5 vote. Lepas tu delete lah balik kalau tak nak video tu kat feed. Lepas tu pergi balik dekat ACS, contoh dia 85. Orang siapa ACS? Ah, tolonglah pakai handphone kawan. Kalau macam Maya ada 2 handphone, pakailah 2-2 handphone. Boleh, boleh, boleh. Saya ada 4 account. Don't worry, nanti advice semua. Buat account semua buatlah setiap hari. 12 hari ni je lah penat tu, memanglah penat. Tapi nak mencapai sesuatu tu kena ada effort kan. Okay, Maya nyanyi lagu. Lagu apa? Terpulang lah Maya, lagu apa-apa. Okay, sebab Acap baru balik daripada tu. Kita kena ambil aura-aura apa. Arab-arab sikit lagi boleh? Boleh tak korang? Boleh. Okay. Nah, lagu apa-apa ikutlah. Ayam dia lopeh ke? Ya, mata kara. Wataka, wataka, maafi. Ayah, Tina. Kau mana saja? Sambung. Wah, ini. Tak kira siapa buat ini, apapun jua buat ini, segalanya buat ini. Saya rasa macam saya buat keputusan yang tak betul bila suruh Cik Maya menyanyi tadi. Bukan main, bukan main teruk suara Cik Maya. Kenapa teruk? Betul Cik Maya, bukan setakat tempo. Masalahnya tak ada bunyi lagu suara Cik Maya tu. Tak beralun langsung. Kenapa pula? Tak boy, Acap. Mana mana you dapat, mana mana you dapat suara perempuan unik macam ni? Siti Nurhaliza pun tak boleh buat. Mariah Carey pun tak boleh buat. Suruh Mariah Carey buat, takkan dapat. Kalau dia orang buat, nama dia dah bukan Siti Nurhaliza lah. Dah bukan Mariah Carey lah. Orang pun takkan panggil. Sebab tu dia orang tak buat. Tempat tahu yang diorang ada tu dah cukup sedap. Bapak dia cakap sedap je suara. Lagu lain, lagu lain, lagu. Lagu. Nyari tertelan biji kurma tadi. Cuba lagu lain, lagu lain. Lagu apa? Lagu apa-apa lah lagu-lagu ni. Cuba-cuba yang lagu best-best sikit. Sekejap. I pasang radio boleh? Ataupun aku terkejut lagu tadi tu. Hai, tengah makan kurma. Nah. Eh, pasang radio boleh? Nah, boleh, boleh, boleh. Pasang radio eh? Nah, barang. Bisikan yang pertama. Ih, sedapnya, Acap. Nyanyi ke? Acap yang nyanyi ke sedapnya suara Acap? Eh, kan tadi kata buka radio. Eh, sambunglah buka radio. Sedap lah. Huh. Tak, eh nyanyi Acap kan? Bukan. Takkanlah, ai. Bukan juga. Dia kata radio buka lah. Eh, tengah layan lah tadi. Buka boleh, buka boleh. Tak, nak lah. Maya kan kejam. Oh, I think you're macam salah soalan pula tanya. Ah, ya, Maya kan kerja apa? I kerja customer service. Damn! Asal you gelak? Customer mana yang Cik Maya servis? Tak, I kerja customer service bahagian rooming India punya hotline. Ya, contoh. Contoh, okay. Nombor yang anda dial, dia ada dalam perkhidmatan. Isya, what's your issue? Betul lah. Oh, Cik Maya. Cik Maya yang India?
Bagian India. Dekat Mumbai. Yang India macam mana kalau kau cuba try? Nah, nulis kalau boleh. Betul lah. Pendeknya panjang sikit. Vanakam. Nah, nulis kalau boleh. Ini ni lah. Tak tambah tepi kan? Dah berapa lama kerja? Tak, Acap. Apa prepare you untuk TikTok award ni? Tak tahulah Cik Maya. Saya berusaha macam ni lah. Sebab nak lah benda tu, bukan duit. Tapi nak rasa naik pentas tu kan. Pegak award. Saya setiap malam live lah sekarang ni. Tapi saya kan ada cuti sehari. Saya harap bila saya tak live pun korang still pergi vote tau. Sebab 1/8 ni birthday saya, Cik Maya. Oh iya lah. Cik Maya belanjalah saya baju ke. Tak payahlah mahal-mahal yang dekat LV tu. T-shirt tu dah lah Cik Maya. Lingerie boleh? Apa dia? Lingerie. Lingerie boleh tak apa Cik Maya? Oh, tak ada. Lingerie? Apa tu kan lingerie? Apa lah? Tak ada apa. Apa tu? Sekejap aku nak baca komen. Majerin! Ah, Cik Maya? Cik Maya. Alah, saya menang tu best Cik Maya. Cik Maya tahu kan saya lah daripada umur saya 20. Okay, Acap. Kalau you menang, kan ramai buat you ni. Apa ucapan you untuk fan-fan you yang sokong you? Maya, yang tu kena tunggu saya menang lah. Tak boleh sekarang, tak surprise lah. You kena rehearsal, you faham tak? You bagi contoh je. Jangan bagi 100% contoh je, okay? Kalau nak sebut nama seorang-seorang tak mampu Cik Maya sebab... Tak, I tahu Acap dalam live ni. Macam ni bolehlah gelak-gelak bila depan-depan. Betul. Dia akan takut, dia akan gabra. Dan kalau nak sebut nama kawan satu-satu viewer tak boleh sebab... Tak boleh. Gila macam tu semenek je kan? Jadi kita akan cakap... Saya lepas okey. Terima kasih isteri, ibu tercinta, family. Dah habis ni kita kat yang viewer-viewer eh. Saya akan macam ni Cik Maya. Kepada viewer-viewer yang ku cintai, yang ku sayangi, ku rindui, ku tatapi. Viewer-viewer ku yang handsome, yang cantik, yang kurus, yang mukanya macam artis, yang baik hati, pemurah, suka sedekah, orangnya lemah, lembut, sopan, santun. Itulah viewer-viewer yang hamba sayangi dan hamba kasihi. Tapi kata-kata you semua tu macam puji I je. Bukan, ini untuk viewer-viewer. Tak, jujur kata semua puji you cakap tu semua ada pada I. You jatuh hati dengan I ke apa? Tak mungkinlah saya jatuh hati dengan Cik Maya. Saya masih pandai pilih mana pokok mana dahannya. Tapi kata-kata you tu you tak, buat. Tak, ini untuk viewer, ni untuk viewer. Sabarlah Cik Maya, belum habis lagi. Apa dia? Kepada viewer-viewer, ungkapan terakhirku kepada viewer-viewer yang nak vote malam ni dan yang tengah vote, yang pakai handphone mak dia, adik dia, kawan dia, ada yang sampai 8 handphone, 7 handphone, 10 handphone, yang bertungkus lumus selama 2 minggu ni bersusah payah memvote saya dengan keikhlasan di hati, yang ingin ku ucapkan kepada viewer-viewer ku. Alhamdulillah. Oh, nah, Acap, salah. Iklan terus. Tak boleh. Ha? Tak boleh. Dia kena macam ni. Kepada penonton-penonton setia Acap X, terima kasih semua atas sokongan anda. Pada malam ini saya berdiri di sini atas sokongan anda. Macam tu je. Oh, okey, nanti saya akan buat macam tu Cik Maya. Cik Maya panggil lah geng-geng Cik Maya buat saya juga tau. Ada. Okay, korang buat tau Acap X. Kita kena bergabung ramai-ramai guys. Sebab lawan kita hebat-hebat kan. Jadi vote dan keep it up lah. Dan vote, pakailah seberapa banyak handphone yang ada, seberapa ramai kawan yang ada, tolonglah. Buat, lepas tu tolong buat tas. Kalau tak Cik Maya. Sekarang dah masa 2:15. Cik Maya doakan saya, Cik Maya ya. Amin, amin. Mudah-mudahan you berjaya. Amin, InsyaAllah. Saya dah nak gerak dulu. Nanti kalau ada rezeki, dah Cik Maya screenshot lah bubuh kat IG, cakap kawan saya menang vote. Macam tu eh. IG I dah tak ada, kena ban. Cik Maya memang semua benda kena ban daripada dulu. Sebab Cik Maya ni nakal. Suka belanja kismis. Bukan. Terlalu banyak permintaan. Sebab okay lah Cik Maya. Okey lah Cik Maya. Nanti kita buat-buat lagi Cik Maya ya. Assalamualaikum Cik Maya. Bye-bye. Hai, bahaya memang ada terlalu lama.
buat double meaning dia. Guys, tolong eh capaikan impian saya untuk menang award tu. Kalau korang ramai-ramai undi, adalah rezeki saya. Kalau korang tak undi, macam manalah saya nak menang, kan?